Rian, kau di mana Rian? Ah, Rian, sedia turun Mbak Rian. Oke, tekan. Ah. Bola kau. Jangan lambat. Aldo. Ambil balik Aldo. Ambil balik. Cucuk Aldo. Ah, pergi. Ben. Atas. Ah. Boom. Aduh, lambat. Lihat kiri. Ah, ona. Puslow. Kanelson, bola kau Kanelson. Ah. Cuk. Puslow. Oke, rapat. Rapat. Ah, bawa terus. Ah, Sirian. Aldo, bola. Aldo, jangan lambat. Bawa. Cucuk Aldo. Sirian. Aldo, depan sikit Aldo. Good. Depan sikit. Ipin. Ah, boom. Ah, Aldo, kau punya. Sedia, Rian. Aldo. Ah, sedia. Aduh, Rian. Kejar. All keluar. Oke. Ah. Cek. Bah, sedia. Ah, terus bawa. Rian. Ah, Silvisto. Bola kau tuh, Silvisto. Silvisto, bola kau. Ah, begitu ini. Oke, gat. Clear, kau terus naik balik Rian. Oke, Kanelson, bawa Kanelson. Bola kau Kanelson, bawa. Ah, sedia. Aduh. Ah. Bawa, kau punya bola. Bawa. Rian, naik sikit, Rian. Cepat. Ah, terus cucuk. Ah. Oke, kejar tuh. Ram. Pikir jauh, Pak. Bawa, sedia. Ipe. Kanelson, bola kau tuh. Ah. Bo. Cucuk dia, Kanelson. Ah, naik. Terus. Aduh, jangan lambat. Oi, kejar balik lah. Kejar balik. Ah, Kanelson. Sedia. Ah. Oi, naik. Yang lain. Naik, cucuk. Upin. Oi, kejar lah. Woi. Kejar Upin. Elip, bola kau elip. Ah. Cuk. Woi. Bah. Pasin. Ayo Upin. Kejar. Kejar. Cucuk selfie-nya. Ah. Kontrol. Ay, naik yang lain. Naik. Cucuk terus. Ah, terus. Rian. Rian, si Aldo. Ah, si Aldo. Upin, Aldo. Lambat.
Ayo. Ah, bu. Kasih clear. No, you lip. Okay, ah. Sedia, Aldo. Aldo, go, Aldo.